committed, mereka amat fokus. Harapan mereka untuk berjaya dan mereka mempunyai harapan yang tinggi untuk berjaya dan melihat negara ini makmur. Dan harapan kami adalah untuk yang amat berhormat Perdana Menteri untuk merealisasikan visi yang amat berhormat. Tepukkan kepada bagi yang amat berhormat. Majlis akan dimulakan dengan laluan nyanyian lagu negaraku. Semua hadirin diminta berdiri.
mengalu-alukan kedatangan Datuk M. Thambirajah, pengasas dan Presiden Sri Murugan Centre, Tan Sri Datuk K.R. Somasundra, pengurusi NLCS merangka penasihat SMC, YB Senator Tan Sri Dr. Tos Sukur, Menteri Jabatan Perdana Menteri, YB Datuk Dr. S. Subramaniam, Menteri Sumber Manusia, YB Senator Datuk Raja Nong Cik, Great Datuk Raja Zainal Abidin, Menteri Kewangan Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar, YB Datuk S. E. Dewamani, Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri, YB Senator Tuan Tuhilin Pilih, Timbalan Menteri Luar Negeri, YB Datuk Ten Lin Ho, Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, YB Datuk M. Saravanan, Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar, His Excellency Dr. Bontuan Monsli, Duta Besar Laos ke Malaysia, His Excellency Dr. D.D. Rana Singh, Pesuruh Daya Tinggi Sri Lanka ke Malaysia, Yang Berbahagia Dato' Sri Ahmad Fuad bin Ismail, Dato' Madan Kuala Lumpur, Yang Berbahagia Tan Sri Dato' Jean Nandalingga, Executive Chairman Westport, Yang Berbahagia Tan Sri Dato' Cik Lodin Wakamarudin, Chairman 1MDB, Dato' Dr. Apolaido, Pemegang Amanah Sri Murugan Centre, Tan Sri Raymond Navaratman, Group Corporate Advisor Sunday Group, Tan Sri Dato' Dr. Afiqi Pagan, Chairman Vivekananda Board, Yang Berbahagia Dato' Syukri Haji Muhammad Saleh, Ketua Pengarah ITU Jabatan Perdana Menteri, Yang Berbahagia Dato' Abu Ghani, Timbalan Ketua Pengarah ICU, Yang Berbahagia Dato' Ahmad Zaki, Pengarah Bahagian Khas ICU, Dato' SAC 1A Devigan, Timbalan Ketua Polis Selangor merangkap pengasas Sri Murugan Centre, Encik Ravi Pulea, Pegawai Khas YAD Perdana Menteri, Dr. MC Rajamani, Ketua Wanabil Astro, Ketua-ketua NGO, Dirjen Kehormat, Tuan-tuan, Puan-puan, Pelajar-pelajar yang dikasihi, saya mengalu-alukan anda semua ke SMC 2010. Sebagai penyeri mata, majlis akan diteruskan dengan persembahan kuaya daripada anak-anak Sri Murugan Centre.